1 Tawarik bab 26. Berikut ini ialah rombongan penjaga pintu gerbang. Daripada orang Korah, Meselemia anak Kore daripada keturunan Asaf. Meselemia beranakan Zakaria anak sulung, Yediael anak kedua, Zebaja anak ketiga, Yatniel anak keempat, Elam anak kelima, Yohanan anak keenam, Elioenai anak ketujuh. Obed-Edom beranakan Semaya anak sulung, Yozabad anak kedua, Yoa anak ketiga, Sakar anak keempat, Netaniel anak kelima, Amiel anak keenam, Isakar anak ketujuh, Piuletai anak ke-8. Allah memang telah memberkati Obed-Edom. Bagi Semaya, anak Obed-Edom, lahir beberapa orang anak. Mereka memegang kekuasaan dalam kaum keluarga mereka, karena mereka itu kesatria yang gagah perkasa. Anak-anak Semaya, Otni, Refael, Obed, dan Elzabad. Saudaranya ialah Elihu dan Semakia, kalangan yang gagah perkasa. Mereka semua keturunan Obed-Edom. Mereka, anak-anak mereka, dan para saudara mereka memang orang yang berwibawa, lagi kuat untuk pekerjaan itu. Sejumlah 62 orang daripada Obed-Edom. Meselemia mempunyai anak dan saudara, 18 orang yang gagah perkasa. Hosa daripada Bani Merari beranakan Simri seorang ketua, meskipun dia bukan anak sulung. Ayahnya mengangkat dia menjadi ketua. Hilkia anak kedua, Tebalia anak ketiga, Zakaria anak keempat. Semua anak dan saudara Hosa berjumlah 13 orang. Rombongan penjaga pintu gerbang yang dibahagikan menurut para ketuanya itu bertugas melayani dalam bait Tuhan sama seperti para saudara mereka. Untuk setiap pintu gerbang, mereka mencabut undi menurut kaum keluarga mereka, baik yang kecil maupun yang besar. Undian untuk pintu timur jatuh kepada Selemia. Kemudian, undi dicabut bagi anaknya, Zakaria, seorang penasihat yang bijaksana, dan hasil undian itu ialah pintu utara. Hasil undian bagi Obed-Edom ialah pintu selatan, dan bagi anak-anaknya ialah gudang-gudang alat kelengkapan. Bagi Supim dan Hosa ialah pintu barat, serta pintu gerbang Syaleket di jalan raya yang menanjak. Penjaga yang satu ditempatkan berdampingan dengan penjaga yang lain. Setiap hari di sebelah timur ada 6 Bani Lewi, di sebelah utara ada 4 orang, dan di sebelah selatan ada 4 orang, sementara di setiap gudang kelengkapan ada 2 orang. Di astaka sebelah barat ada 4 orang di jalan raya dan 2 orang di astaka. Itulah rombongan penjaga pintu gerbang daripada Bani Korah dan Bani Merari. Daripada kalangan Bani Lewi, Ahia bertanggung jawab atas perbendaharaan rumah Allah dan perbendaharaan barang-barang yang ditakdiskan. Bani Ladan ialah keturunan orang Gerson melalui Ladan, dan ketua kaum keluarga Ladan, orang Gerson itu, ialah Yehiel. Anak-anak Yehiel ialah Zetam dan Yoel, adiknya. Mereka bertanggung jawab atas perbendaharaan bait Tuhan. Daripada orang Amram, orang Yizhar, orang Hebron, dan orang Uziel, Sebuel anak Gersom, anak Musa, menjadi ketua perbendaharaan. Para saudaranya melalui turun-temurun Eliezer ialah Rehabia, Yesaya, Yoram, Zikri, Selomit. Selomit ini bersama-sama para saudaranya bertanggung jawab atas segala perbendaharaan persembahan suci yang ditakdiskan oleh Raja Daud, oleh para ketua kaum keluarga, oleh para pemimpin pasukan 1000 dan pasukan 100, serta oleh para panglima tentera. Mereka mentakdiskan sebahagian daripada hasil jarahan perang untuk memperbaik bait Tuhan. Juga semua yang ditakdiskan oleh Samuel, pelihat itu, oleh Saul anak Kish, oleh Abner anak Ner, dan oleh Yoab anak Zeruya, semua barang yang ditakdiskan berada di bawah pengawasan Selomit serta para saudaranya. Daripada orang Yizhar,
Kenania dan anak-anaknya diberikan tugas luar di Israel, yaitu menjadi pengatur dan hakim. Daripada orang Hebron, Hasabia dan saudaranya, seramai 1.700 orang yang gagah perkasa, menjadi pengawas atas orang Israel di sebelah barat sungai Yordan untuk segala pekerjaan Tuhan serta pelayanan bagi raja. Yeria ialah ketua orang Hebron menurut keturunan kaum keluarganya. Pada tahun ke-40 zaman pemerintahan Daud, diadakan pemeriksaan tentang mereka dan didapati antara mereka ada para kesatria yang gagah perkasa di Yazer Gilead. Para saudara Yeria, sejumlah 2.700 orang ketua kaum keluarga yang gagah perkasa, diangkat oleh Raja Daud untuk mengawasi orang Ruben, orang Gad, dan separa suku Manasye, perihal segala urusan Allah serta urusan raja. 1 Tawarik bab 27. Inilah daftar orang Israel, yaitu para ketua kaum keluarga, para pemimpin pasukan 1.000 dan pasukan 100, serta para pegawai yang berkhidmat kepada raja dalam segala sesuatu perihal rombongan yang bertugas atau bebas tugas, bulan demi bulan sepanjang tahun. Setiap rombongan terdiri daripada 24.000 orang. Yasobam anak Zabdiel bertanggung jawab atas rombongan pertama pada bulan pertama. Rombongannya terdiri daripada 24.000 orang. Dia berasal daripada Bani Peres dan dia memimpin semua panglima tentera pada bulan pertama. Dodai orang Ahohi bertanggung jawab atas rombongan pada bulan kedua, manakala Miklot ialah pemimpin rombongannya yang terdiri daripada 24.000 orang. Benaya, anak ketua Imam Yoyada, ialah panglima perang ketiga untuk bulan ketiga. Dia memimpin rombongannya yang terdiri daripada 24.000 orang. Benaya seorang daripada 30 orang kesatria dan yang mengetuai 30 orang kesatria itu. Sedangkan penanggung jawab atas rombongannya ialah Amizabat, anaknya. Asael, adik Yoab, ialah yang keempat untuk bulan keempat. Zebaja, anaknya, kemudian menggantikannya. Rombongannya terdiri daripada 24.000 orang. Panglima Samhut, orang Yizrah, ialah yang kelima untuk bulan kelima. Rombongannya terdiri daripada 24.000 orang. Ira, anak Ikes, orang Tekoa, ialah yang keenam untuk bulan keenam. Rombongannya terdiri daripada 24.000 orang. Heles, orang Peloni, daripada Bani Efraim, ialah yang ketujuh untuk bulan ketujuh. Rombongannya terdiri daripada 24.000 orang. Sibkai, orang Husa, daripada Bani Zera, ialah yang ke-8 untuk bulan ke-8. Rombongannya terdiri daripada 24.000 orang. Abiezer, orang Anatot, daripada Bani Benyamin, ialah yang ke-9 untuk bulan ke-9. Rombongannya terdiri daripada 24.000 orang. Maharai, orang Netofa, daripada Bani Zerah, ialah yang ke-10 untuk bulan ke-10. Rombongannya terdiri daripada 24.000 orang. Benaya, orang Piraton, daripada Bani Efraim, ialah yang ke-11 untuk bulan ke-11. Rombongannya terdiri daripada 24.000 orang. Heldai, orang Netofa, keturunan Otniel, ialah yang ke-12 untuk bulan ke-12. Rombongannya terdiri daripada 24.000 orang. Inilah orang yang mengetuai suku-suku Israel. Pemimpin atas orang Ruben, Eliezer anak Zikri, atas orang Simeon, Sefaca anak Maaka. Atas suku Lewi, Hasabia anak Kemuel. Atas keturunan Harun, Zadok. Atas suku Yehuda, Elihu, salah seorang saudara Daud. Atas orang Isakar, Omri anak Mikail. Atas suku Zebulon, Yismaya anak Obaja. Atas suku Naftali, Yerimot anak Azriel. Atas Bani Efraim, Hosea anak Azazia. Atas separa suku Manasye, Yoel anak Pedaya. Atas separa suku Manasye di Gilead, Yido anak Zakaria. Atas suku Benyamin, Yaasiel anak Abner.
Atas suku Dan, Azariel anak Yeroham. Itulah para pemimpin suku-suku Israel. Daud tidak menghitung jumlah orang yang berumur 20 tahun ke bawah, karena Tuhan telah berfirman bahwa Dia akan membuat bilangan orang Israel sebanyak bintang di langit. Memang Yoab anak Zeruya sudah mulai mengadakan penghitungan, tetapi dia tidak menyelesaikannya, karena hal itu mengakibatkan orang Israel ditimpa murka. Jadi, jumlah mereka tidak tercatat dalam kitab Hikayat Raja Daud. Penanggung jawab atas persediaan raja, Azmawet anak Adiel. Penanggung jawab atas persediaan di luar kota, di perkotaan, di pedesaan, dan di menara-menara jaga, Yonatan anak Uzia. Penanggung jawab atas para pekerja di ladang yang harus mengusahakan tanah, Ezri anak Kelub. Penanggung jawab atas kebun-kebun anggur, Simei orang Rama. Penanggung jawab atas hasil kebun anggur untuk persediaan air anggur, Zabdi orang Shifmi. Penanggung jawab atas pokok-pokok zaitun dan pokok-pokok ara di dataran rendah, Baal Hanan orang Gederi. Penanggung jawab atas persediaan minyak, Yoas. Penanggung jawab atas lembu-lembu yang meragut rumput di Saron, Sitrai orang Saron. Penanggung jawab atas lembu-lembu di lembah-lembah, Safat anak Adlai. Penanggung jawab atas unta-unta, Obil orang Ismail. Penanggung jawab atas keldai-keldai, Yehdeya orang Meronot. Penanggung jawab atas kawanan domba, Yazis orang Hagri. Itulah semua orang yang menjadi penanggung jawab harta benda milik Raja Daud. Yonatan, ayah saudara Daud, ialah seorang penasihat, juga seorang juru tulis serta terkenal arif. Yehiel anak Hakmoni menjadi pendamping anak-anak raja. Ahitofel ialah penasihat raja. Husai, orang Arki, ialah sahabat raja. Pengganti Ahitofel ialah Yoyada anak Benaya dan Abiatar. Yoab ialah panglima perang raja. 1 Tawarik bab 28. Daud menghimpunkan semua pembesar Israel di Yerusalem, yaitu para pemimpin suku, para pemimpin rombongan yang melayani raja, para pemimpin pasukan 1000 dan pemimpin pasukan 100, serta para pegawai yang mengawasi segala harta benda dan ternakan milik raja, juga para anaknya. Mereka dikumpulkan bersama-sama para pegawai istana, orang yang berpengaruh, dan semua kesatria yang gagah perkasa. Kemudian berdirilah Raja Daud dan berkata, "Dengarlah, wahai para saudaraku dan rakyatku, aku telah berniat membina rumah perhentian bagi tabut perjanjian Tuhan dan bagi alas kaki Allah kita. Aku pun sudah mengadakan segala persediaan untuk membinanya. Akan tetapi, Allah berfirman kepadaku, engkau tidak boleh membina bait bagi namaku, kerana engkau seorang pejuang dan telah banyak menumpahkan darah. Namun demikian, Tuhan Allah Israel memilih aku daripada kalangan segenap kaum keluargaku untuk menjadi raja atas Israel selama-lamanya, kerana Dia telah memilih Yehuda sebagai pemimpin. Daripada keturunan kaum Yehuda, Dia memilih kaum keluargaku, dan daripada anak-anak ayahku, Dia berkenan mengangkat aku menjadi raja atas seluruh Israel. Daripada kesemua anakku, kerana Tuhan mengurniai aku ramai anak, Dia memilih Salomo anakku untuk duduk di atas takhta kerajaan yang ditetapkan Tuhan, yaitu atas Israel. Firman-Nya kepadaku, anakmu Salomo, dialah yang akan membina bait dan pelataranku, kerana aku telah memilih dia untuk menjadi anak bagiku, dan aku akan menjadi bapa baginya. Aku akan mengukuhkan kerajaannya untuk selama-lamanya, jika dia tetap mematuhi segala perintah dan peraturanku, seperti pada hari ini. Maka sekarang, di hadapan mata semua orang Israel, jemaah Tuhan, dan dengan didengar oleh Allah kita, kukatakan kepadamu, peganglah teguh dan taatilah segala perintah Tuhan Allahmu. Dengan demikian,
kamu dapat tetap memiliki negeri yang baik ini dan mewariskannya sebagai harta pusaka kepada para anakmu kelak untuk selama-lamanya. Engkaulah anakku Salomo, kenalilah Allah ayahmu dan beribadatlah kepadanya dengan hati yang tulus dan jiwa yang ikhlas, karena Tuhan mengerti setiap hati dan mengerti setiap angan-angan serta pikiran. Jika engkau mencari hadirat-Nya, maka Dia akan berkenan ditemukan olehmu. Tetapi jika engkau meninggalkannya, maka Dia akan membuang engkau untuk selama-lamanya. Berwaspadalah sekarang, karena engkau telah dipilih Tuhan untuk membina sebuah bait sebagai tempat suci. Kuatkanlah hatimu dan laksanakanlah perkara itu. Kemudian Daud memberikan kepada Salomo, anaknya, rajah serambi bait suci, rumah-rumahnya, perbendaharaannya, bilik-bilik atasnya, bilik-bilik dalamnya, dan tempat bagi korban pendamaian. Diberikannya juga rajah berkenaan semua yang ada dalam fikirannya mengenai laman-dalaman rumah Tuhan dan semua bilik yang mengelilinginya, mengenai perbendaharaan bait Allah dan perbendaharaan persembahan suci, mengenai rombongan-rombongan para imam dan Bani Lewi, mengenai segala pekerjaan dan segala alat kelengkapan untuk ibadat di bait Tuhan, mengenai berat emas untuk segala alat kelengkapan emas, dan berat perak untuk segala alat kelengkapan perak pada tiap-tiap ibadat. Berapa berat emas yang diperlukan untuk setiap kaki pelita emas dan pelita emasnya, dan berat perak yang diperlukan untuk tiap-tiap kaki pelita perak dan pelitanya, selaras dengan penggunaan kaki-kaki pelita di dalam ibadat. Berapa berat emas yang diperlukan untuk masing-masing meja roti persembahan dan perak untuk meja-meja perak. Berat emas tulen untuk garpu-garpu, bokor-bokor, piala-piala, dan tiap-tiap cawan emas, juga berat perak yang diperlukan untuk tiap-tiap cawan. Berat emas yang dimurnikan untuk mazbah pembakaran dupa menurut yang diperlukan, dan emas untuk rajah rata, tempat malaikat kerubin yang mengembangkan sayap menudungi tabut perjanjian Tuhan. Kata Daud, semua itu terdapat dalam tulisan yang diilhamkan Tuhan kepadaku, yaitu semua pekerjaan yang harus dilakukan menurut rajah itu. Daud berkata pula kepada Salomo, anaknya, kuatkan serta mantapkanlah hatimu, dan bekerjalah, jangan takut dan jangan kecut hati, karena Tuhan Allah, yaitu Allahku, menyertai engkau. Dia tidak akan menterlantarkan atau meninggalkan engkau, hingga seluruh pekerjaan untuk ibadat di bait Tuhan itu selesai. Sesungguhnya, rombongan para imam dan Bani Lewi ada untuk melaksanakan segala ibadat di rumah Tuhan. Dalam semua pekerjaan itu, engkau akan disertai oleh semua sukarelawan yang ahli dalam pelbagai jenis pekerjaan. Di samping itu, para pembesar dan segenap umat ini sepenuhnya ada di bawah perintahmu. 1 Tawarik bab 29. Kemudian berkatalah Raja Daud kepada seluruh jemaah itu, anakku Salomo, satu-satunya yang dipilih Allah, masih muda dan kurang pengalaman, sedangkan pekerjaan itu besar, karena bait ini bukanlah untuk manusia, melainkan untuk Tuhan Allah. Dengan segenap kemampuanku, aku telah mengadakan persediaan untuk bait Allahku, yaitu emas untuk barang-barang emas, perak untuk barang-barang perak, gangsa untuk barang-barang gangsa, besi untuk barang-barang besi, kayu untuk barang-barang kayu, batu unam dan permata tatahan, batu serawak dan batu warna-warni, segala jenis batu permata dan batu pualam. Tambahan pula, karena cintaku kepada bait Allahku, aku memberikan emas dan perak daripada harta benda aku sendiri bagi bait Allahku, sebagai tambahan pada semua yang telah kusiapkan untuk bait suci itu. Itu termasuk 3.000 talenta emas daripada emas Ofir, dan 7.000 talenta perak yang dimurnikan untuk menyalut dinding-dinding bait itu. Emas untuk barang-barang emas
dan perak untuk barang-barang perak, serta untuk segala pekerjaan yang akan dikerjakan oleh para tukang. Siapakah lagi yang ingin memberikan persembahan kepada Tuhan dengan ikhlas pada hari ini?" Maka para pemimpin kaum keluarga, para pemimpin suku Israel, para pemimpin pasukan 1000 dan pasukan 100, serta para pegawai yang mengurus keperluan raja memberikan persembahan dengan ikhlas. Untuk ibadat di rumah Allah, mereka menyerahkan 5.000 talenta emas, 10.000 dirham emas, 10.000 talenta perak, 18.000 talenta gangsa, dan 100.000 talenta besi. Mereka yang mempunyai batu-batu permata menyerahkannya untuk perbendaharaan bait Tuhan di bawah pengawasan Yehiel, orang Gerson itu. Bangsa itu bersukaria karena para pemimpin telah memberikan persembahan dengan ikhlas. Karena dengan tulus hati mereka memberikan persembahan sukarela kepada Tuhan. Raja Daud pun sangat bergembira. Lalu Daud memuji Tuhan di hadapan mata seluruh jemaah itu. Kata Daud, "Segala puji bagimu, ya Tuhan, Allah nenek moyang kami Israel, dari selama-lamanya sampai selama-lamanya. Ya Tuhan, memang kepunyaan-Mu kebesaran, keperkasaan, kemuliaan, kejayaan, dan kemegahan. Kerana Engkaulah yang empunya segala sesuatu di langit dan di bumi. Ya Tuhan, memang kepunyaan-Mu kerajaan, dan Engkau ditinggikan sebagai ketua atas segala sesuatu. Kekayaan dan hormat berasal daripada-Mu, dan Engkaulah yang menguasai segala sesuatu. Memang dalam tangan-Mu ada kuasa dan keperkasaan. Memang dalam tangan-Mu kuasa untuk membesarkan dan menguatkan segala sesuatu. Sekarang kami mengucap syukur kepada-Mu, ya Allah kami, dan kami memuji nama-Mu yang mulia itu. Sebab siapakah aku dan siapakah bangsaku, sehingga kami dimampukan untuk memberikan persembahan sukarela seperti ini? Kerana segala sesuatu berasal daripada Engkau, dan daripada tangan-Mu sendirilah persembahan yang kami berikan kepadamu. Kami ialah pendatang dan perantau di hadapan-Mu, sama seperti semua nenek moyang kami. Hari-hari kami di bumi seperti bayang-bayang dan tidak ada harapan. Ya Tuhan Allah kami, semua kelimpahan bahan yang kami sediakan untuk membangunkan sebuah bait bagi nama-Mu yang suci itu berasal daripada tangan-Mu juga, dan segala sesuatu ialah milik-Mu. Aku tahu, ya Allahku, bahwa Engkaulah yang menguji hati dan berkenan kepada ketulusan. Maka aku mempersembahkan semua itu dengan ikhlas dan dengan setulus hati. Sekarang, dengan gembira telah kulihat umat-Mu yang hadir di sini memberikan pula persembahan sukarela kepada-Mu. Ya Tuhan Allah Abraham, Ishak dan Israel, nenek moyang kami, teguhkanlah hal ini untuk selama-lamanya dalam maksud hati serta fikiran umat-Mu, dan arahkanlah hati mereka kepadamu. Kurniakanlah kepada anakku Salomo hati yang tulus, supaya dia berpegang teguh pada segala perintah-Mu, peraturan-Mu, serta ketetapan-Mu, dan supaya dia melaksanakan semua itu serta membina bait yang persediaannya telah kulakukan." Kemudian Daud berkata kepada seluruh jemaah itu, "Pujilah Tuhan Allah-Mu." Maka seluruh jemaah memuji Tuhan, Allah nenek moyang mereka. Mereka tunduk lalu sujud menyembah Tuhan dan memberi hormat kepada raja. Keesokan harinya, mereka mempersembahkan korban sembelihan dan korban bakaran kepada Tuhan, yaitu 1.000 ekor lembu, 1.000 ekor domba jantan, dan 1.000 ekor domba muda, berserta persembahan minumannya, juga banyak korban sembelihan demi seluruh Israel. Pada hari itu mereka makan dan minum di hadapan Tuhan dengan sukacita yang besar. Lalu mereka menobatkan Salomo anak Daud untuk kali kedua sebagai raja dan melantik dia bagi Tuhan sebagai pemimpin, serta Zadok sebagai imam. Kemudian Salomo duduk sebagai raja di atas takhta kerajaan yang ditetapkan Tuhan menggantikan Daud ayahnya. Dia dikurniai kejayaan,
sehingga semua orang Israel menuruti perintahnya. Semua pembesar, para kesatria, bahkan semua anak Raja Daud mengakui kekuasaan Raja Salomo. Tuhan membuat Salomo luar biasa besar di hadapan mata semua orang Israel dan mengurniakan kepadanya kemegahan kerajaan yang belum pernah ada pada raja manapun di Israel sebelum dia. Demikianlah Daud anak Isai bertakhta atas seluruh Israel. Selama 40 tahun dia bertakhta atas orang Israel, 7 tahun di Hebron dan 33 tahun di Yerusalem. Dia mati ketika sudah sangat tua, lanjut umur, penuh kekayaan dan kemuliaan. Lalu Salomo anaknya menaiki takhta menggantikannya. Sesungguhnya, riwayat Raja Daud dari awal hingga akhir tertulis dalam riwayat Samuel, pelihat itu, dalam riwayat Nabi Nathan, dan dalam riwayat Gad, pelihat itu. Di situ ditulis pula seluruh pemerintahannya dan kejayaannya, juga keadaan zaman yang dialami Israel, dan juga semua kerajaan di negeri-negeri lain. Mazmur bab 127. Melainkan Tuhan mendirikan rumah, sia-sialah tenaga orang yang membinanya. Melainkan Tuhan menjaga kota, sia-sialah pengawal berjaga malam. Sia-sia sahaja kamu bangun awal pagi, berjaga sampai larut malam, bertungkus lumus untuk mencari makanan. Kerana demikianlah dia memberikan tidur lena kepada orang yang dikasihinya. Ketahuilah, anak-anak ialah warisan daripada Tuhan. Hasil daripada rahim adalah suatu ganjaran. Seperti anak-anak panah di tangan perwira, demikianlah anak-anak daripada usia muda seseorang. Diberkatilah orang yang banyak mempunyai anak-anak panah demikian. Mereka tidak akan malu, tetapi akan berbicara dengan musuh mereka di pintu pagar.